Nabi telah meletakkan batu penanda aras kepada kita. Dalam soal perjuangan ini bukan bagi meletakkan kepentingan dia. Bukan meminta supaya kalau engkau kalahkan ketumbukan ini. Habis keluarga aku. Habis harta benda keluarga aku. Sebaliknya Nabi menyatakan kalau engkau kalah 313 orang ini. Tidak ada lagi orang yang akan untuk nak menyembahmu, wahai Allah. Maka inilah juga istifadah. Yang kita kena ambil pengajaran daripada sini. Sebagaimana juga perjuangan kita bukan perjuangan untuk fikirkan perut kita. Bukan untuk kita fikirkan keluarga kita. Yang kita fikir hari ini, kita berpolitik hari ini ialah untuk memikirkan tentang masa depan negara kita. masa depan bangsa kita, masa depan rakyat Malaysia yang ada pada hari ini. Ini yang kita bertukus lumus untuk nak memastikan supaya bukan soal kepentingan kita. Sebahagian besar dalam dewan ini ialah kita memikirkan bukan untuk kita. Karena sebahagian daripada kita ini sudah pun melebihi daripada setengah abad. Tapi yang kita bicarakan pada malam ini ialah tentang masa depan anak kita, masa depan cucu kita, masa depan orang-orang yang masih beralam buayan, yang masih kecil. Ini yang kita bicarakan tentang mereka. Anak kita lima tahun, lima bulan, cucu kita lima bulan. Dia akan hidup lagi lima puluh tahun. Bukan soal kita. Kita sudah lihat bagaimana negara kita diperintah oleh PS202. Yang di hadapan kita lihat dengan terang-terang. Yang terbaru mereka merancang untuk nak buat satu akta URA. Kononnya atas nama untuk pembaharuan bandar, tak apa. Bukan kita tak bersetuju. Tapi dia duduk bawa naratif. Dia kata kononnya pemangkang. Nak membiarkan Melayu merempat di bandar. Siapa dia yang nak biarkan? Dia cuba bawa naratif. Bawa benda tu. Tapi Alhamdulillah. Nampak apa yang dia kata dalam suara saya pun kesian juga tengok ngerang. Tengok PMI kita ni kita kesian tengok. Kan? Orang balun dia teruk sangat. Kadang-kadang saya pun tak mampu nak baca. Teruk sangat. Saya ingat saya pun hidup lama juga lah. Saya tak sempat zaman Tun Razak sempat tapi tak tahu suasana dia. Saya sempat zaman Husin On, Almarhum, Tun Mahathir, Pak Lah Badawi, Najib. Dah almarhum Anu apa nama apa terazak eh apa Maktasi Mahyudin Mai Sabri saya ingat yang ni yang paling teruk sekali dia cakap isu apa pun netizen bantai dia kita pun kesian juga dia pasal dulu kita duk bela dia kita setiap minggu demo apa itu kena gas pembedih mata Alhamdulillah Waktu tutup resdung kurang sikit lah contoh dia kita tengok bukan dia bercakap bak-bak apa benda pun tapi dia bercakap bak-bak simple saja tapi rakyat tak boleh terima apa yang dia dia bercakap ni contoh dia kata Anwar ingatkan pembangkang usah ganggu Usaha kerajaan bantu miskin bandar Tuan-tuan tahu -tuan -tuan, 5,500 komen 5,500 komen ini bukanlah harakah tahu Ini dekat dengan berita harian 4,300 emoji gelap Apa makna ni Hanya 721 saja buat good best Semua isu dia tak isu apa, -apa pun. Kadang-kadang bernama ni tuan-tuan, berita bernama di berita resmi. Ruangan komen tu terhad, tak boleh kita komen semua. Najib teruk-teruk zaman Najib orang duk balun teruk gitu tak sedahsyat macam ni orang kena. Dari segi media sosial hari ini, dia hilang kawalan. Walaupun mereka ada jekom, mereka ada menteri, mereka ada di bawah macam-macam di bawah media mereka Tak boleh nak challenge kebangkitan rakyat yang ada pada hari ini Kemarahan rakyat pada hari ini begitu hebat Mereka tak boleh terima dengan semak Dia punya sebab itu kadang-kadang kita sebagai ahli politik jangan buat silap banyak dia bila permulaan awal tu silap awal dah. Istihar saja kabinet, dia tu sebagai Perdana Menteri, dia juga Menteri Kewangan. Ini satu benda permulaan yang memang tak baik. Daripada situ, orang sudah kecewa. Yang praktis benda ini yang memisahkan antara menteri kewangan dan perdana menteri Tun Mahathir. Yang dia sebagai perdana menteri dia tak pegang Perni menteri kewangan. Tapi yang hang ni bercakap siang malam dan rapat umum kempen letak dalam manifesto tiba-tiba yang ni hang langgar semua. Macam mana rakyat untuk nak percaya dengan apa yang dia cakap hari ini? Saya bimbang sampai satu ketika. Kalau dia beritahu besok hari Rabu. Orang tak percaya. Nanti tengok diri dulu. Apa yang itu? Ini keadaannya. Ini hak yang saya letak ni saya sebut ni tuan-tuan. Saya tengok komen-komen ni. Kita tak kenal. Bukan kita punya budak-budak kita. Ini hak datang secara optik. Secara orang panggil buat organik. Secara sendiri. Tiba-tiba dia dah sebut kononnya kita ni nak ganggu usaha kerajaan nak bantu orang miskin bandar. Tapi saya tak tahulah mungkin pihak undang-undang boleh fikir tengok. Pasal undang-undang ni seolah-olah macam mana pula kuasa negeri. Terutama membabitkan perancangan-perancangan di dalam kawasan bandar. Itu di bawah negeri. Kelulusan sebagainya. Itu saya tak pandai urah banyak lah tapi itu saya tengok pikiran-pikiran yang kita dapat lihat Kena minta beli konsen daripada negeri Tuan-tuan bukan kita marah Dia duduk bawa Dia kata dulu pemangkang pun nak buat Rancang sama betul Kita ada cadang begitu Tapi tuan-tuan kena ingat cadangan apa dia Nak buat benda ini Mesti 100% disetujui Yang dia pula buat 80% bermula dan sampai kepada 75% kelas 100 rumah yang dia nak roboh tadi. 75 orang sokong. Hak yang 35 orang tak sokong. Maka akan terpaksa dibuat juga. Betul lah. Bukan kita tak setuju. Masalahnya kalau buat bangunan. Dapat seratus ribu. Okey dia dapat lah. Rumah tu sekarang ni dia roboh. Dia kata boleh. Memang, memang lah. Tanah hak kawan tu dia layak untuk dapat tanah tu. Rumah tu. Empat ratus kita kata dia dapat. Misal tak apalah okey dia dapat empat ratus Nak bayar maintenance tu tak ada kurang. Tiga ratus hingga ringgit. Hak dia orang ni pun selama ni nak bayar duit lift pun kadang-kadang tak terbayar. Sebab tu kita katakan nak buat tak apa tapi kena fikir antara bendanya ialah soal masalah yang ada kepada penduduk yang berada di bandar. Dan tuan-tuan yang saya hormati sekalian. Ini bukan soal Melayu saja orang Cina bukan semua orang Cina senang. Orang India bukan orang India senang. Sebab tu waktu kita ambil terima memorandum daripada NGO yang menentang ura ini yang datang juga daripada India, yang datang daripada China apa ada. Orang China, orang India datang, Hak susah. Mereka juga terkesan kalau perkara ini laksanakan. Ini yang disebut oleh Datuk Tuan Negeri ini cara halus untuk menghala orang Melayu daripada bandar. Apa letak mampu nak bayar maintenance 300 ringgit sebulan akhirnya tinggalkan bandar balik ke kampung Sedangkan konsep dulu kita lihat apabila lepas berlakunya peristiwa 13 Mei. Untuk mengimbangkan antara orang Melayu dengan orang bukan Melayu. Maka Tun Razak menggalakkan orang-orang Melayu untuk hijrah ke Kuala Lumpur. Di situlah wujudnya rumah-rumah setinggan. Kampung Abdullah Hukum, Kampung Kerinci, Kampung Kongo. Itu di antara kampung-kampung. Untuk imbangkan berkenaan dengan kedudukan orang-orang Melayu dengan orang Melayu. Tiba-tiba dia kata kita nak menyekat kemajuan untuk orang Melayu. Siapa dia? Sekarang ni dah ada pun undang-undang pengambilan tanah. Dah ada. Tapi undang-undang pengambilan tanah itu khas untuk nak buat rumah, nak buat kemudahan kerajaan nak buat sekolah, nak buat balai polis, nak buat hospital, boleh ambil, kerajaan boleh ambil. Kita tak boleh bantah, cuma kita boleh yang harga saja. Yang ni ni pemaju. Sebab tu tuan-tuan yang saya hormati sekalian. Ini perjuangan yang kita katakan tadi ialah bukan untuk kita. Kita fikirkan ialah untuk tentang masa depan politik negara kita yang ke depan sana. Yang kedua ialah berkenaan dengan kalau kita tengok dalam pengan antara yang boleh menjadikan asbab kemenangan yang Allah Ta'ala berikan kerana wujudnya di sana perpaduan yang kukuh di kalangan tentera-tentera walaupun 313 orang. Mereka solid. Mereka ini bersatu dengan baik. Kita pada hari ini Melayu ramai. 300 Melayu ini 65% di Malaysia ini. Sedangkan orang bukan Melayu 35%. tetapi Melayu berpecah orang lain bersatu oleh itu DAP walaupun mereka hari ini mereka menjadi kingmaker dalam kerajaan apa saja tuntutan DAP mereka akan laksanakan Kalau dia tarik daripada kerajaan jatuh. Ini yang tuan-tuan boleh tengok dalam melimel. Tuan, tuan tengok. Anthony Luke kata apa? I was ready to resign as minister if I couldn't get PM to reconsider. Maknanya dia boleh cakap dia kata apa? Dia akan dia letak jawatan kalau Perdana Menteri tak terima dia punya pandangan, cadangan. Kalau dia sebagai si se Usa boleh cakap begitu. Dan yang di AP ini si Usa Agong lah yang berkuasa. Maka sebab itu tuan-tuan yang saya hormati sekalian. Mereka kuat kerana kita mereka bersatu. Jadi sebab tu kita ni pun nak kita bersatu. Saya apabila dalam pelancaran jentera baru ni, saya bercakap buat berkenaan dengan ha, Perak ni dikuasai oleh Umdak, UMNO dan DAP. Besoknya, Datuk Syakron respon. Dia sebut nama saya. Dia kata, tak apa, saya akan syarah balik. Saya nak cerita berkenaan dengan PAS DAP pula. Oi, eh, PAS DAP pula. Tak apalah seluruh dia bersyarah. Kita nak tolong syarah dia pula. Bila orang tak pernah ikhtirah kita ni pas DAP Apa yang berlaku hari ini umdak ada Sebab Mereka tahu Di kawasan air kuning ni tuan-tuan kawasan yang Didokong kuat oleh Kawan-kawan daripada bos tu Mereka ni tak boleh terima untuk nak DAP ni mereka tak boleh terima Termasuklah YB yang meninggal tu dia pergi Waktu 6 hari bulan 1 ketika Di mahkamah di Putrajaya Dan kita dimaklumkan di sana hotel-hotel lama UMNO tak boleh main, tak boleh terima Baru ni mereka sokong Calon UMNO sebab mereka termakan dengan No UMNO No no Anwang No DAP Sekarang apabila dah mereka terbukti Dah tentulah InsyaAllah Semua kita di kalangan kita ni Untuk kita nak membantu Nak pastikan Kalau menang Di sana Iconic ni kita menang InsyaAllah Di perak PRU ke-16 cerah Untuk Perikatan Nasional Mereka kalau kita lihat kekuatan mereka di Perak tuan-tuan tengok nak mewintah Perak ni mesti ada 30 kursi, BN9 1 MCA 8 UMNO Perikatan Nasional ada 26 17 PAS 9 BERSATU jadi kita ada 26 PH 24 PKR 5 DAP 18 Amanah satu. Pan. Pan satu. Pasal geli nak tu. Okey. Tuan-tuan. Kalau sembilan baru ni campur dengan dua puluh enam. Kita ada tiga puluh lima kursi. Kita merintah. Bersama-sama dengan UMNO. Sebaliknya dia tinggal. Dia tinggal. Kawan-kawan hak main terawih macam dia hak puasa macam dia, hak pergi umrah macam dia. Dia tinggal. Dia pergi duduk bersekongkol dengan DAP. Ini yang berlaku di Perak. Ini hak bawah tak boleh terima ni. Hak bawah tak boleh terima. Saya dua minggu lepas ada jumpa bekas-bekas pegawai-pegawai bekas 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 tinggi. Dia ni UMNO semua. UMNO, pegawai tinggi Putrajaya. Kami dia kata kami UMNO Ustaz. Tapi kami tak boleh terima dengan apa yang berlaku hari ini. Kami duduk sembang ke bawah ni kata orang muda di bagian tak boleh terima dengan pendekatan UMNO dengan DAP. Yang ni menjadi kerisauan mereka terhadap apa yang berlaku. Sikit lagi Umdak ni dia minta bertanding bukan kawasan Melayu tu. Dia nak minta bertanding di kawasan hak campuran. Sebab tu baru ni dia minta nak bertanding di kawasan kota Jaya, kota raja kota raja tu presiden pan hak tu boleh nak minta nak bertanding dia tahu nak pergi kot belah-belah lain tak boleh tanding di pasir mas hilang pertaruhan <tid> hilang pertaruhan mu jadi itulah saja aqul <tid> qawli hadza wa astaghfirullah al azim li lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh takbir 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 Takbir, Takbir.